Sukan Para ASEAN Jakarta 2018. Kontingen Malaysia berjaya mencapai sasaran 15 pingat emas pada Temasya Sukan Para ASEAN 2018 menerusi kejayaan Eddie Bernan dalam acara lompat jauh kategori T44, T62 palang 64 di Stadium GBK Jakarta semalam. Kejayaan ini pastinya melegakan kontingen dan juga chef de mission negara. AD17 mencatatkan lompatan sejauh 6.3 meter yang juga merupakan rekod baharu kejohanan. Malaysia kini memungut 15 pingat emas, 24 perak dan 21 gangsa. Sukan Para ASEAN Jakarta bermula 6 Oktober lepas dan dijadual berakhir esok. Pungutan 15 pingat emas setakat 7.30 minit malam waktu Indonesia itu menyamai pencapaian Malaysia semasa Sukan Para ASEAN 2014 di Incheon, Korea Selatan.